And action. Untuk video kali ini, admin akan bagi korang 4 sebab. 4 sebab, 4 sebab kenapa Aisyah fans dianggap sebagai sebuah scam, a huge scam. Okay guys, pertama sekali, admin nak korang like dulu video ni. Tolong subscribe kat channel ni supaya kita boleh musnahkan lagi ramai scammer yang ada di luar sana. Jadi tolong like, subscribe and share video ni supaya ramai tak tertipu dengan mereka ini. Sebab yang pertama, website not secure. Jadi apabila website ni tak secure, segala maklumat anda akan terdedah kepada pihak ketiga, terutama sekali hackers. Okay guys, hacker boleh dapatkan maklumat anda tanpa sebarang masalah. Sebab apa? Website tak secure. Sebab bila website tak secure, pihak ketiga boleh access data tanpa sebarang, orang kata, encryption. Tiada encryption langsung, tiada pertahanan langsung terhadap website ni. Jadi maklumat anda senang sangatlah, apa ni, hacker-hacker untuk rembat. Okay, hati-hati guys. Sebab yang kedua, racist. Mereka ni merupakan rakyat Malaysia yang tinggal kat Malaysia, yang bertapak di Malaysia, yang mendaftar dengan SSM di Malaysia, tetapi langsung tak tahu menggunakan bahasa Malaysia. Okay, korang boleh tengok sendiri, website ni bahasa Inggeris dan Mandarin, bahasa Cina saja. Bahasa Melayu tak ada. Sebab apa? Mereka adalah racist. That's why they are racist. That's why kita sebagai rakyat Malaysia kena hormat bahasa kebangsaan. Kita kena hormat bahasa kebangsaan. Kalau anda tak nak guna bahasa Melayu, anda keluar daripada Malaysia, okay? Tak nak guna bahasa Melayu, keluar daripada Malaysia. Ingat, ini adalah Malaysia. Kalau kau bertapak dan berniaga di Malaysia, kau seharusnya menggunakan bahasa Malaysia. Okay, hormatilah bahasa kebangsaan, bahasa jiwa bangsa. Sebab yang ketiga, okay guys, sebelum ni kita tahu bahawa kalau kita ambil package ordinary, kita boleh withdraw RM100, okay? Minimum RM100. Okay, kita boleh withdraw sebab percuma, dan kita boleh withdraw. Tapi mereka kata sejak ramai yang sangat yang withdraw, mereka naikkanlah daripada RM100 ke RM199 untuk yang percuma, dan mereka akan percepatkan withdrawal bagi mereka yang dah upgrade. Jadi di sini korang nampak tak sains di sebalik scam mereka ni? Okay, kalau korang perhatikan betul-betul, mereka suruh upgrade sebab apa? Sebab diorang akan dapat duit. Bila diorang dapat duit, duit tu lah yang diorang akan rolling untuk bayar orang. Okay, bila diorang tak ada duit tu, bila orang tak upgrade dan nasib withdraw je, mana diorang nak bayar? Sebab diorang hanya menyediakan platform untuk kita dapat duit, tapi diorang tak sediakan platform macam mana investor ataupun orang yang nak promote produk mereka ataupun website mereka kat sini. Okay, diorang tak provide semua tu. Yang diorang provide, cara buat duit. Dan bila ramai sangat yang keluar duit, mereka akan menyukarkan lagi pengeluaran duit, dan dengan penyukaran tersebut, orang akan upgrade. Orang akan upgrade package supaya mereka dapat withdraw dengan cepat. Ha, korang nampak tak? Itulah cara mereka sebenarnya. Cara mereka mendapatkan duit daripada orang ramai. Percaya atau tidak, mereka ni baru saja bertapak di Malaysia. Dan kalau korang nak tahu, mereka pasti akan larikan duit anda. This is my last point, okay? This is the last point. My number 4 point. Point nombor 4. Kenapa mereka ini dianggap sebagai scam ataupun huge Ponzi scheme adalah disebabkan mereka menggunakan duit daripada orang yang upgrade untuk membayar ataupun untuk bayarlah orang yang nak withdraw duit. Orang withdraw duit ni dapat daripada orang yang upgrade, dan mereka terpaksa menaikkan limit supaya orang ramai upgrade dan mudah terpengaruh dengan mereka. Ingat, kalau anda bind kat bank anda, kat website yang tak secure ni, hati-hati. Maklumat anda mungkin akan bocor ke pihak ketiga, dan seterusnya akan menyebabkan scam-scam seterusnya, okay? Mereka ni adalah huge Ponzi scheme. Banyak aje huge Ponzi scheme yang ada kat Malaysia. Macam kita boleh tengok, macam Jar Lifestyle, kita ada Extra Dana. Diorang ni semua dah terkubur. Jadi korang tolong jangan mudah terpengaruh dengan mereka ni, okay? Diorang ni Ponzi scheme saja. Ponzi, tahu tak Ponzi? Okay, someone give them money and then they make that money so that other people can get that money. Ha, tak tahulah korang faham ke tak. Dia macam ni lah. Orang yang buat withdrawal free ni, okay lah,
makin ramai orang withdraw sebab package free, makin dia orang hilang duit. That's why dia orang increase the limit so that orang tak dapat buat pengeluaran. Bila orang tak buat, tak boleh buat pengeluaran, dan dia setkan pula bahawa package-package yang atas yang dah upgrade akan mendapat pengeluaran dengan lebih cepat. Jadi orang akan berasa tamak, orang akan tamak dan orang akan upgrade. So dari situ mereka akan dapat duit. Sedangkan tas-tasnya sangat murah bayarannya. Dan seperti kita sedia maklum bahawa tasnya, kalau korang tengok sendiri, dia pergi link kat satu website ataupun kat YouTube channel yang famous. Adakah YouTuber-YouTuber yang famous ni gunakan servis mereka? Kita tak tahu. Mungkin dia bind saja link tu supaya nampak real, supaya nampak oh rupanya YouTuber ni guna servis dia orang. Sebenarnya korang kena hati-hati di situ, okey? Itu sahaja untuk video kali ini, dan admin akan kumpulkan lagi maklumat dan data-data mereka supaya kita dapat expose siapa mereka yang sebenarnya. Dan korang tolonglah jangan sesekali letak maklumat korang kat laman web tak secure ni, okey? Diorang ni adalah Ponzi scheme, diorang adalah scam, dan diorang adalah racist. Kenapa racist? Ingatlah, sebab diorang tak guna bahasa Melayu pun kat website diorang, so that diorang akan lari. Dan hosting web dia adalah menggunakan hosting yang murah. So aku pun tak tahu nak cakap apa. Anyways, teruskan subscribe channel ni dan like video ni supaya kita dapat spread awareness bahawa mereka ni adalah scam dan scheme Ponzi. Bagi mereka yang buat di luar sana, terutama sekali kenalan-kenalan yang aku kenal, tolong stop doing these things and please, this is a huge Ponzi scheme and please jangan destroy atau rosakkan bangsa sendiri. Ingat, kita dah kehilangan banyak wang daripada skim-skim penipuan scammer ni. Jadi tolong jangan bantu mereka jadi kaya. Bye, assalamualaikum, dan see you soon in my next video about another scams. Maybe, I don't know, just subscribe, like and share this video so that ramai tak tipu lagi dengan scam-scam Ponzi, scam-scam MLM yang menipu di luar sana. Okay, ingat, scammer di luar sana, your face will be shown on my YouTube channel or on my Twitter, whatever is it. Just be careful. See you soon, guys. Bye-bye.